Lancur abang. Sikit kena keluar. Cuba buka. Dia cakap apa? Dia motor tu bahaya tu. Yang dekat tu. Dia tak hidup dia mesin dia. Tak. Ha? Tak. Patutlah tak mau. Mau tapi Mesin dia tak hidup. Ya, dia turun mari. balik. Kayaknya masuk tumpung tengok naik. Cuba bawa kan. Malam je tu. Malam. Bukan.